Hai semua, jom kita buat cekodok pisang. Mula-mula potong 3 hingga 5 biji pisang yang masak dan selepas itu kita lenyek. Masukkan 2 hingga 3 sudu gula merah atau secukupnya dan sedikit garam. Ikut suka, tak nak letak pun tak apa, tapi kalau letak dia lagi sedap. Masukkan 1 hingga 1.5 cawan tepung atau lebih. Yang penting adunan jangan terlalu cair. Masukkan 1 sudu teh baking soda untuk menghasilkan bentuk yang cantik bila digoreng. Masukkan minyak di dalam kuali yang dalam atau periuk yang kecil. Setelah minyak panas, goreng dengan menggunakan 2 sudu untuk menghasilkan bentuk yang bulat. Wow, cantik kan hasilnya? So, dah boleh angkat dan kita boleh toskan minyaknya dulu sebelum dimakan. Tara, selamat mencuba. Thank you.